Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob bersetuju untuk meneruskan pembinaan Kompleks Silat Negara yang tertangguh sejak tahun 2018. Ia adalah sebagai pengiktirafan kepada seni mempertahankan diri itu yang menjadi simbolik kepada adat dan budaya bangsa Melayu. Demi masa depan silat negara, saya mengumumkan akan meneruskan carangan yang dibuat oleh Dato' Sri Najib bersama dengan Dato' Megat dulu. Iaitu untuk meneruskan pembinaan Kompleks Silat Negara ataupun Kompleks Persilatan Negara. Saya percaya silat akan terus maju dan dapat kita perkenalkan ke seluruh dunia. Terdahulu, Kompleks Silat Negara yang tertangguh itu yang dilaporkan bernilai RM160 juta sudah diluluskan. Perdana Menteri berucap semasa merasmikan Majlis Perhimpunan dan Penyampaian Ijazah Peringkat Kebangsaan ke-36 Pertubuhan Seni Silat Lincah Malaysia di Selangor.